Assalamualaikum, salam sejahtera. Nasir 8 bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Dan saya Farhatul Asyati Osman berikut paparan utama Rabu 7 Disember. Gempa bumi Aceh, ragut 97 nyawa. Desa Mall, platform promosikan produk usahawan desa. 97 angka kematian dicatatkan setakat pukul 5 petang tadi. Ekoran gempa bumi kuat berukuran 6.5 pada skala Richter di Bandar Aceh. 92 yang terbunuh adalah di daerah PD Jaya yang merupakan lokasi paling hampir dengan pusat gegaran. Manakala 5 lagi di daerah Biruin. Jumlah mangsa yang cedera adalah 213 orang. Kejadian gempa bumi itu berlaku kira-kira pukul 5 pagi waktu tempatan. Tiada amaran tsunami dikeluarkan. Menurut seorang jurucakap, banyak kedai dan kediaman runtuh, termasuk di daerah Meredu. Seorang lelaki tua dilaporkan meninggal dunia kemungkinan kerana serangan jantung susulan kejadian gempa itu. Dalam parit itu berpuluh-puluh lagi orang dipercayai terperangkap di dalam kita runtuhan. Kita kepada masyarakat pertama tidak usah terlalu takut. Ya. Semuanya sudah stabil. Uh kita cukup appreciate masyarakat uh, pada saat uh, terjadi gempa terus kemudian mencari tempat yang tinggi tetapi gempa ini terjadi di darat sehingga tidak mungkin terjadi tsunami ya dalam konteks itu Sementara itu semua mangsa yang cedera terpaksa dipindahkan ke Hospital Sigli ini kerana di Hospital Besar PD Jaya penuh sesak dan mengalami kekurangan kakitangan perubatan Agensi berita antara memetik seorang ahli keluarga mangsa yang enggan dikenali menyatakan ramai penduduk marah kerana mangsa yang cedera terpaksa menunggu lama untuk dirawat. Dalam perkembangan lain, Presiden Indonesia Joko Widodo sudah mengarahkan institusi kerajaan yang berkaitan membantu usaha mencari dan menyelamat. Malah ketua staf presiden Teten Masduki diarahkan ke Aceh bagi memantau situasi. Pada 26 Disember 2014, gempa bumi 8.9 magnitude mencetuskan gerombang tsunami yang melanda Aceh. Lebih 120,000 orang terkorban. Difahamkan banyak bangunan di kawasan kejadian gempa bumi di bandar Aceh itu runtuh mengakibatkan ramai bangsa tertimbus pasukan media antara kumpulan terawal tiba menghulurkan bantuan Dua buah masjid yang terletak di kawasan Uligli turut runtuh. Operasi mencari mangsa tertimbus masih diteruskan. Suasana kelihatan sugul dan penduduk dalam keadaan tidak keruan, malah kesedihan jelas terpancar di wajah mereka. Dalam pada itu, para pelajar di Madrasah Sanawiyah Man Baul A'la di Jawa Tengah turut mengadakan majlis doa selamat dan solat ghaib berjemaah bagi mendoakan supaya semua mangsa tabah menghadapi kejadian gempa bumi di Aceh itu. Yaitu, kita eh, mensolati mereka yang meninggal dalam korban baku media Aceh, kemudian yang kedua sebagai doa kita untuk meringankan beban mereka semoga Allah meringankan beban mereka yang ditinggal musibah, kemudian juga memberikan pembelajaran kepada anak, untuk rasa empati dan juga pembelajaran bagaimana tata cara sholat doa itu. Di Malaysia, Kementerian Luar dalam satu kenyataan media mengesahkan setakat ini tiada rakyat negara ini yang terlibat dalam bencana gempa bumi itu. Kenyataan itu memaklumkan kesemua 428 pelajar Malaysia di Bandar Aceh dalam keadaan selamat. Kebanyakan mereka adalah pelajar di Universiti Islam Negeri Ar-Raniri yang terletak kira-kira 170 km dari PD Jaya lokasi kejadian. Wisma Putra juga memaklumkan mana-mana rakyat Malaysia yang tinggal di kawasan berdekatan lokasi gempa bumi itu diminta menghubungi pejabat konsulat general Malaysia di Medan. Dalam pada itu, Konsul General Malaysia di Medan, Dato' Amizal Fazli Rajali memaklumkan pihaknya sedang menyelaras untuk membantu Malaysia Medical Relief Society, Mercy Malaysia untuk melakukan usaha mencari dan menyelamat di PD Jaya. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Nur Razak siang tadi merasmikan Menara Kerja Raya setinggi 37 tingkat yang merupakan mercu tanah baru di Ibu Negara. Menara tersebut yang pembinaan melibatkan kos menelan belanja RM309 juta ringgit dapat diibaratkan sebagai berlian di dalam bandar. Dalam ucapannya, Datuk Seri Najib menyarankan kepada Kementerian Kerja Raya untuk melaksanakan pembangunan yang mesra alam. Ini kerana pembangunan berkonsepkan mesra alam bukan sahaja dilihat mampu membawa manfaat kepada negara, malah turut memanfaatkan masyarakat. Ada konsep pembangunan yang mesra alam yang boleh dilakukan dengan pantas, dengan cepat, dengan kos yang berpatutan, maka lanskap pendidikan luar bandar boleh berubah dengan begitu radikal sekali Menara Kerja raya dibina dengan 37 tingkat siap sepenuhnya pada April 2015 menelan belanja 309 juta ringgit Menara ini berjaya menerima penarafan Green Building Index GBI platinum pada 13 Jun lalu Pengunjung dan peniaga di Medan Selera, Dataran Sri Angkasa Jaya Lembah Pantai petang tadi menerima kunjungan mengejut Perdana Menteri. Datuk Sri Najib meluangkan masa lebih setengah jam mendengar permasalahan yang dihadapi penjaja di kawasan itu, antaranya isu kemudahan asasnya. Perdana Menteri mengarahkan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL membangunkan semula tapak Medan Selera itu antara lain membina tempat letak kereta bertingkat sekaligus dapat menarik lebih ramai pengunjung dan menambah pendapatan penjaja. Saya bersetuju untuk meminta dewan bandaraya untuk membuat uh, engagement perbincangan dengan para peniaga dengan secepat mungkin dan uh, mengumumkan satu pelan pembangunan semula kawasan ini uh, yang uh, menepati kehendak para peniaga di sini dan uh, mesra pelanggan uh, kerana kawasan ini memang berpotensi boleh maju dan peniaga-peniaga uh, di -peniaga sini boleh uh, memperolehi pendapatan uh, yang uh, lebih jauh lebih tinggi pada masa akan datang uh, dengan syarat kita bangunkan semula dengan ciri-ciri yang uh, sesuai seperti uh, Tempat letak kereta, tempat jalan masuk yang lebih mudah dan sebagainya. Semuanya ini akan membantu untuk menghidupkan kawasan ini sebagai satu kawasan yang jauh lebih maju lagi pada masa yang akan datang. Hadir sama ketua amnu bahagian lembah pantai datuk Sri Raja Nongcik Raja Zainal Abidin. Dan bergembira sangatlah dan pembangunan yang nak dibuat ni pun memang kita alu-alu sangat. Memang ini yang kita nantikan selama ni, yang kita harapkan. Jadi saya yakin dan percaya selepas pembangunan ini maka masyarakat penjaja lebih baik pendapatan dan kita nak masyarakat kita sini pun dapat kemudahan yang lebih baik. Maknanya dia orang bila petang-petang nak bersantai pun ada tempat yang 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 baik, bagus, sesuai yang sesuai, yang selesa. So dari segi parking dan sebagainya sampai ni mungkin tak ada masalah. Medan Selera Dataran Sri Angkasa Jaya mula beroperasi pada 2008. Promosi produk usahawan desa terus diberi perhatian oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW. Terbaru menerusi Desa Mall yang diperkenalkan di Pameran Pertanian, Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia Maha 2016. Desa Mall ini menempatkan semua usahawan desa menjual pelbagai produk yang dibahagikan kepada empat kluster makanan dan minuman, kesihatan, kecantikan dan perkhidmatan. Semua ditempatkan di bawah satu bumbung dinamakan Dom Hashtag IAG Bazar. Seramai 73 usahawan desa di bawah agensi KKLW seperti Majlis Amanah Rakyat Mara, Kemajuan Pekebun Kecil Perusahaan Getah Risda, Felkra Berhad dan Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakoa menyertai pameran itu. Pemilihan usahawan terbabit berdasarkan kriteria-kriteria yang telah ditetapkan. Pelancaran Desa Mall ini disempurnakan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Karnival Usahawan Desa, KUD. Karnival Usahawan Desa ataupun KUD, ini di bawah kementerian kita, saya kira lebih banyak usahawan-usahawan desa yang akan diketengahkan. Desa Mall ini dapat menjadikan satu rantaian perniagaan antara produk usahawan desa dan pengedar di Maha 2016 memasarkan produk masing-masing. Okay, terima kasih pada penganjur Maha. Amat-amat menggalakkan yang ada carnival ini di segi jualan pun lebih berganda-ganda lagi manfaat dia. Macam produk-produk kami ni yang ada ni semuanya bertopak 2-3 kali dah. Memang sebagaimana kita tahu, industri kraft ni di negara kita ni nampak macam tak berapa menonjol. Dan oleh kerana saya sayangkan warisan, kemahiran orang tua-tua kita dulu tu sebab saya bawa kraft tangan ni ke, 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 peringkat ke, kebangsaan, pameran. Yang mana sebelum ini pun saya terlibat di beberapa pameran untuk memperkenalkan dan juga untuk memberi laluan kepada pengeluar-pengeluar atau penggiat-penggiat kerap tangan ini supaya menjadi satu sumber pendapatan ekonomi pada pada penggiat-penggiat kerap tangan ini. Ini kali pertama syarikat kami AMG Marketing menyertai Maha dan kami nampak banyak ruang sebenarnya bila kami masuk di Maha ini di antaranya ialah untuk memperkenalkan produk baru. Produk yang bermutu tetapi kalau tidak diketahui merupakan sebagai sesuatu yang sukar untuk diketahui oleh masyarakat. Uh, platform mahal ini memang banyak membantu usaha-usaha IAT, industri asas tani seperti saya. Sejak uh, daripada awal pun, libatan saya dalam industri uh, asas tani. Dan memang, memang impaknya lebih, lebih, lebih banyak. KKLW komited bagi memastikan produk usahawan desa dapat dikomersialkan secara meluas. Pada masa sama akan melakukan beberapa pendekatan untuk membolehkan produk usahawan desa dapat dijual di beberapa pasar raya terkenal. Pejabat Ketua Setiausaha Negara KSN menafikan pihaknya mengeluarkan kenyataan yang tersebar di media sosial yang mengisytiharkan 13 Disember ini sebagai Hari Kelepasan Amn. Pejabat KSM menegaskan kenyataan berkenaan tidak pernah dikeluarkan oleh Tan Sri Dr. Ali Hamsa seperti yang diviralkan. Semalam tersebar satu mesej di media sosial mengatakan kononnya Tan Sri Ali Hamsa mengisytiharkan 13 Disember ini sebagai hari kelepasan am tambahan bagi seluruh negara sempena istiadat pertabalan yang di-Pertuan Agong yang baru pada hari berkenaan. Bagaimanapun, selasa 13 Disember ini diistiharkan sebagai cuti peristiwa di Kelantan. Menteri Besarnya Datuk Ahmad Yaakob berkata ia sebagai meraihkan keberangkatan ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung ke-15. Ya, kita ambil cuti peristiwa lah. pada 13 Disember bagi meraihkan keberangkatan ke bawah duli ...serasmi ke Istana Negara sebagai yang Pertua Agung yang ke-15. Jadi kita ambil cuti peristiwa. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mempenguruskan mesyuarat EXCO... ...Kerajaan Negeri di Kota Darul Naim, Kota Baru. Menurut Dato' Ahmad, sempena keberangkatan Baginda Sultan Muhammad V ke Istana Negara, ribuan rakyat terdiri daripada penduduk sekitar, kaki tangan awam dan swasta serta pelbagai kaum akan berbaris di sepanjang laluan dari Istana Negeri di Kubang Krian hingga ke lapangan terbang Sultan Ismail Petra, Pengkalan Cepa. Dan di sepanjang laluan tersebut, pelbagai acara kesenian seperti Rebana, Kertuk dan Diki Barat akan diadakan pada hari berkenaan. Naib ketua pemuda UMNO, Khairul Azwan Harun antara enam individu yang mengangkat sumpah jawatan senator baru hari ini. Upacara angkat sumpah berlangsung di hadapan yang dipertua Dewan Negara, Datuk SA Vigneswaran. Lima lagi yang mengangkat sumpah termasuk Ketua Wanita AMNO Melaka Datuk Rabiah Ali, Setiausaha Badan Perhubungan AMNO Kelantan Datuk Hanafi Mamat dan Ketua AMNO Bahagian Seputih Datuk Mustafa Kamal Muhammad Yusof. Selain itu, penolong Setiausaha Pergerakan Putri AMNO Datuk Fahariah Mat Nordin dan Pengerusi Kluster Pendidikan Badan Perhubungan AMNO Johor Rahimah Idris. Kesemuanya dilantik sebagai senator untuk tempoh tiga tahun berkuat kuasa hari ini. Datuk Sri SA Wignes Warren dalam ucapan tahniahnya kepada semua yang dilantik turut mengingatkan ahli Dewan Negara agar berbahas dengan matang, berpewatakan baik dan berkeperibadian tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Senator Khairul Azwan Harun yang lebih dikenali sebagai Azwan Bro menyifatkan pelantikannya bukti kerajaan mengiktiraf pembabitan generasi pelapis sebagai penggerak kemajuan negara. Saya juga ingin cuba membawa uh, masyarakat dan rakyat untuk melihat kepada satu naratif baru, uh, naratif yang lebih universal, yang diterima, yang boleh menjamin uh, keamanan dan keharmonian, iaitu naratif bagi anak muda uh, kita pegang dan junjung uh, dalam konteks kita membina masa hadapan yang lebih uh, baik, uh, lebih sempurna. Beliau memiliki ijazah sarjana pengurusan daripada Open University Malaysia, ijazah sarjana muda perakaunan daripada Cardiff University of Wales dan pernah menyertai pengajian pra university di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada tahun 1996. Sebuah premis haram akan didakwa susulan pencemaran air sungai sehingga menyebabkan loji rawatan air semenyih Terkendala. Menurut Timbalan Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Hamim Samuri, kertas pertuduhan telah siap dan kini dalam semakan unit pendawaan. Berhubung pencemaran bau yang menyebabkan loji rawatan ditutup baru-baru ini, Datuk Hamim berkata pihak kementerian bersama beberapa agensi lain sedang mengenal pasti pihak bertanggungjawab. Yang kedua ni, yang disebabkan oleh pencemaran di peringkat hulu sungai, khususnya di sungai buah saya, uh, saya fikir yang berhormat sedia maklum yang menyebabkan uh, pencemaran bau yang serius yang ini datuk datuk tua sehingga sehingga sekarang siasatan secara menyeluruh dan terperinci sedang dijalankan termasuklah dengan kerjasama pihak polis menggunakan kaedah forensik kerana kita belum dapat mengenal pasti uh, mengenal pasti Uh, siapakah uh, pihak sama ada dengan sengaja atau tidak sengaja menyebabkan pencemaran? Susulan itu operator pengendali loji rawatan air digesa meningkatkan tahap kecekapan loji masing-masing supaya mampu merawat air mentah yang tercemar. Mengulas perkembangan lain, Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar kini dalam proses untuk menggubal rang undang-undang sumber air negara bagi memantapkan pengurusan sumber air secara menyeluruh. Antara elemen utama draf rang undang-undang tersebut adalah memperkenalkan keseragaman undang-undang dan dasar dalam pengurusan air selaras perkara 76 perlembagaan pada tahun depan, Kementerian Pendidikan akan memperkenalkan mata pelajaran asas sains komputer di peringkat menengah rendah. Ia bagi meningkatkan penguasaan pelajar dalam kemahiran ICT, sains dan teknologi. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan Datuk P Kamalan Naden untuk peringkat menengah atas pula, subjek berkenaan akan ditawarkan sebagai mata pelajaran elektif. pelbagai aktiviti dilaksanakan seperti pertandingan robotik, uh, roket dan F1. Uh, Kementerian Pendidikan Malaysia juga akan menganjurkan pertandingan school lab, rancangan reality TV, pembelajaran berasaskan permainan digital dan penubuhan kelab STEM plus dan juga uh, kelab komputer. Semua aktiviti yang dirancang ini akan dapat memupuk kemahiran ICT, sains dan teknologi dalam kalangan murid termasuk di luar bandar. Dalam pada itu, Datuk Kamala Naden berkata pencapaian sistem pendidikan negara semakin baik berdasarkan laporan program penilaian pelajar antarabangsa PISA 2015 yang menunjukkan peningkatan berbanding sebelum ini. PISA adalah penanda aras antarabangsa dikeluarkan oleh Pertubuhan Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan yang membuat ukuran berdasarkan tiga domain iaitu literasi saintifik, bacaan dan matematik. Kerajaan berjaya menjimatkan 1.5 bilion ringgit menerusi penyediaan 15 buah pusat transformasi bandar UTC bermula 2012. Timbalan Menteri Keuangan Datuk Osman Aziz berkata penjimatan tersebut hasil pelaksanaan strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS. Manakala melalui pelaksanaan inisiatif kolaborasi NBOS antara pasukan Angkatan Tentera Malaysia dan Polis Diraja Malaysia membolehkan kerajaan menjimatkan sebanyak 700 juta ringgit bagi berkongsi pusat-pusat latihan di antara polis dan tentera serta meningkatkan tahap keselamatan dan ketenteraman awam dengan uh, rondaan bersama antara kedua pasukan polis dan juga tentera. Penugasan semula anggota beruniform PDRM dan anggota awam dapat menjimatkan perbelanjaan kerajaan dari segi pengambil, pengambilan pejawatan yang baru, melakukan latihan serta menyediakan kemudahan tambahan sekiranya kita pernah ambil kaki tangan baru. Penugasan tersebut telah menjimatkan kerajaan sebanyak 1.3 bilion ringgit Malaysia. Beliau menjawab pertanyaan Senator Datuk Jamila Sulaiman. Sehingga kini seramai 31 juta rakyat telah berurusan dan menerima manfaat menerusi pelbagai perkhidmatan serta kemudahan di UTC. Mayat seorang remaja lelaki yang dipercayai lemas ditemui 8 pagi tadi di Sungai Nibong Laut, Batu Pahat, Johor. Muhammad Irfan Nor Hakim, 13 tahun hilang ketika mandi bersama empat rakannya petang semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Batu Pahat, ACP Abdul Wahib Musa, kehilangan mangsa disedari bapanya, Nor Hakim Hasim, setelah Muhammad Irfan tidak pulang ke rumah. Bapa mangsa jirannya pergi ke lokasi dan menemui basikal serta pakaian mereka di tebing sungai. Bagaimanapun, operasi mencari tidak dapat dijalankan kerana cuaca gelap. Mayat Muhammad Irfan dihantar ke Hospital Sultanah Nora Ismail Batu Pahat untuk bedah siasat. Sementara itu, pegawai operasi Zon Kluang, penolong penguasa bomba Nur Hisam Abdul Talib berkata, mayat Muhammad Irfan ditemui 200 meter dari lokasi dia dipercayai lemas. Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Muhammad Khalid Batu Pahat menerima panggilan kecemasan 12.45 tengah malam tadi dan tiba di lokasi dengan tujuh anggota dan sebuah jentera kira-kira 30 minit kemudian. Seorang remaja warga Singapura dihadapkan ke Mahkamah Magistrat Kanak-kanak Johor Bahru atas pertuduhan menyamar sebagai cucu Sultan Johor. Sabit kesalahan boleh dipenjara tujuh tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Remaja berusia 15 tahun dan masih bersekolah itu bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistret Selina Omar. Tertuduh didakwa melakukan perbuatan itu dan ditahan di sebuah kedai di Plaza Angsana, Johor Bahru Kira-kira 4.30 minit petang pada 6 Ogos lepas, pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali manakala tertuduh diwakili pegombela bela Muhammad Ashraf Muhammadiah. Sebutan semula kes 5 Januari depan. Tertuduh dibenar diikat jamin RM4000 dengan dua penjamin warga tempatan. Katunis Zunar memfailkan permohonan kebenaran bagi semakan kehakiman untuk mencabar perintah Jabatan Imigresen Malaysia yang melarangnya ke luar negara. Zunar atau nama sebenarnya Zulkifli SM Anwarul Haki, 54 tahun memfailkan permohonan itu melalui peguam Eric Paulsen dan Melissa Sasidaran di pejabat pendaftar Mahkamah Rayuan dan kuasa-kuasa hal sedi ibu negara. Ketua Pengarah Jabatan Imigresen Malaysia Menteri Dalam Negeri dan Kerajaan Malaysia dinamakan sebagai responden. Zunar juga memohon perintah mendamus dari mahkamah untuk mengarahkan kesemua responden membenarkannya keluar negara tanpa sekatan. Pada 17 Oktober lalu, Zunar dihalang oleh pegawai imigresen ketika di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA untuk ke Singapura bagi menghadiri satu forum. Sebelum itu, pada 25 November lalu, kartunis Zunar menimbulkan kontroversi apabila memaparkan lukisan yang didakwa menghina Perdana Menteri di tingkat tiga bangunan Komtar di Pulau Pinang. Seorang pengasuh diharapkan ke Mahkamah Session Ipoh atas tuduhan mendera bayi berusia 11 bulan di Sitiawan. Tertuduh Nur Aini Man, 48 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan minta dibicarakan. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah premis di Taman Samudera Sitiawan antara 9 pagi dan 6.30 petang 26 November lalu sehingga menyebabkan kecederaan fizikal pada badan dan kepala mangsa. Pendakwaan mengikut Seksyen 31 Kurungan 1A Akta Kanak-Kanak 2001 yang memperuntukkan denda maksimum RM20,000 atau penjara 10 tahun atau kedua-duanya. Hakim S. Indra Nehru membenarkan tertuduh diikat jamin RM15,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan sebutan semula kes pada 21 Disember. Stesen-stesen LRT laluan Ampang Rapid KL antara stesen Ampang dan Miharja akan dibuka pukul 9 pagi Ahad ini yang merupakan lewat daripada biasa. Rapid KL dalam satu kenyataan media memaklumkan langkah itu bagi membolehkan semua kerja fasa terakhir perpindahan ke sistem isyarat yang baru. Sehubungan itu, perkhidmatan LRT di stesen Chan Sao Lin dan seluruh laluan Sri Petaling antara Putra Heights dan Setul Timur akan beroperasi seperti biasa dari pukul 6 pagi hingga tengah malam. Pembukaan tujuh stesen iaitu Ampang, Cahaya, Cempaka, Pandan Indah, Pandan Jaya, Maluri dan Miharja dilewatkan 3 jam. Ia bertujuan membolehkan kerja-kerja menaik taraf sistem isyarat yang akan bermula pada tengah malam dan memerlukan 9 jam untuk diselesaikan. Semasa ketiadaan perkhidmatan LRT di tujuh stesen itu, perkhidmatan bas pengantara percuma akan disediakan oleh perkhidmatan bas Rapid KL. Pada 1 Disember lalu, Rapid KL menyiapkan kerja-kerja menaik taraf untuk membawa masuk tren baharu enam gerabak EMI untuk menggantikan tren at trans sebelum kembali kepada pergerakan yang lalu dengan pergerakan terus antara stesen Ampang dan Sentul Timur. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah dan Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim berkenan berangkat ke majlis perasmian Pavilion Perak sempena Maha 2016. Ketibaan baginda berdua pada jam 10.30 minit pagi tadi disambut Menteri Besar Perak, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman serta anggota Exco Kerajaan Negeri. Pada majlis tersebut, Sultan Nazrin terus meletakkan replika kunci dan menandatangani plak diraja sebagai menyempurnakan perasmian. Baginda kemudian menyampaikan hadiah kepada 13 pemenang anugerah Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Negeri Perak pagi tahun ini. Pavilion Perak yang berinspirasikan Istana Kendangan Kuala Kangsar merupakan inisiatif mempromosi pelbagai produk berasaskan pertanian keluaran negeri itu. Tapak pameran Baha 2016 turut dikunjungi ahli-ahli badan amal dan kebajikan isteri menteri dan timbalan menteri Bakti. Rombongan itu diketuai isteri Perdana Menteri merangkap yang dipertua Bakti, Datin Sri Rosmah Mansur. Datin Sri Rosmah dan ahli Bakti meluangkan masa hampir 3 jam untuk meninjau pelbagai aktiviti menarik yang disediakan selama 11 hari penganjuran program tersebut. Salah satu yang menarik perhatian beliau iaitu Kampung Durian Runtuh Upin Ipin yang menampilkan konsep agrotainment untuk seisi keluarga. Watak-watak dalam animasi Upin dan Ipin turut menceriakan para tetamu dan pengunjung. Seterusnya, rombongan Datin Sri Rosma dibawa melawat ke Mahligai Buah-Buahan yang menempatkan pelbagai jenis jus dari buah-buahan tempatan. Sebelum itu, Datin Sri Rosmah turut menyampaikan hadiah kepada pemenang pertandingan Orkid 2016 anjuran Persatuan Orkid Wilayah Persekutuan dan Selangor di Tapak Maha Serdang Selangor. Semua penyenggaraan barisan kedua yang komprehensif dan efektif pesawat Sukhoi milik tentera udara di Raja Malaysia TUDM kini dibuat di Pusat Servis Teknikal STC, Pangkalan Udara Gong Kedak di Pesut, Terengganu. STC yang menelan belanja 73 juta ringgit itu siap sepenuhnya semalam. Ketika ditemui media selepas melancarkan STC itu, Panglima Tentera Udara Tan Sri Roslan Saad berkata, pusat tersebut menyediakan ruang untuk melakukan kerja-kerja penyelenggaraan dan pembaikan pesawat pejuang Sukhoi milik TUDM. Menurut Panglima Tentera Udara Tan Sri Roslan Saad, sebelum ini kerja-kerja senggaraan pesawat dilaksanakan di Hangar 11 Squadron yang berkongsi dengan Aerospace Technology Corporation Sdn ATSC. Bangunan ini juga dilengkapi ruang pejabat, ruang ruang penyimpanan alat ganti dan pengujian komponen pesawat Sukhoi. Dalam ini banyak boleh buat. Dia, dia, can cater dalam ni lebih kurang uh, buat easily buat 10 uh, Sukhoi dalam ni boleh masuk. Tapi tak semua kita buat maintenance kan. Kita maintain aircraft mungkin ada 3 or 4 aircraft every time. Tapi facilitiesnya dengan peralatan-peralatan nanti yang akan ada dalam hangar ni uh, akan uh, kata tu kita dapat menjalankan kita punya aktiviti untuk maintain pesawat dengan lebih baik lagi. Pusat STC ini mampu menyenggara empat pesawat Sukhoi pada satu-satu masa. Hadir sama pada pelancaran itu ialah pemangku Komander Pangkalan Udara Gong Kedak, Kenal Rozaini Ahmad Rapi'i, Elias Ahmad Rofi. Sempena kunjungannya, Tan Sri Roslan turut mengingatkan lebih 100 kaki tangan di pangkalan itu peka terhadap sebarang ancaman yang boleh menggugat keselamatan negara terutamanya IS, Daesh dan kumpulan ekstremis lain. Bertahun-tahun hanya bergantung kepada talian tetap yang terdapat di empat rumah. Tiada akses telefon bimbit dan internet selain terletak sejauh 70 km dari bandar Maran, Pahang. 50 keluarga di Kampung Kuala Wau wow, kebanyakannya bekerja sebagai petani dan melakukan kerja kampung kini tidak lagi ketinggalan dalam soal jaringan komunikasi. Pembinaan Menara Telekomunikasi Baharu atas Inisiatif Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM membawa kegembiraan buat mereka. Ah, sana senam sikit lah anak-anak saya nak tengok TV lah. Sebelumnya saya dapat TV dua je, pakai area je dulu semua. Kita kan kat sini payuh ni kan, payuh saluran kan. Ha, tu pun sebab Astro lah. Ha, kalau Astro tu clear-clear okey lah boleh tengok, memang sukalah. TV kita ada. TV ke? Tak ada, tak ada. Sebelum ni memang tak ada. Ha ni kira first time dah dapat. Sementara itu, ADUN Ceno, Dato' Muhammad Arifin Awang Ismail berkata, dengan adanya menara atau pencawang tersebut, penduduk kampung tidak lagi terpisah hubungan luar sekiranya berlaku kejadian yang tidak diingini. Komunikasi yang terhad sebelum ini dapat ditangani dengan penambahbaikan dalam sistem perhubungan mereka. Beliau berucap sempena majlis perasmian program Menghubung Menyatu oleh SKMM di kampung Kuala Wau, Maran. 50 keluarga telah menerima pemberian touchpoint berupa keperluan dapur dan televisyen serta rangkaian televisyen Enjoy. Inisiatif terbaru Bank Negara Malaysia BNM untuk meningkatkan kecairan pasaran tukaran asing bukanlah sesuatu yang luar biasa. Ketua Ahli Ekonomi Oxford Economics Priyanka Kishor berkata beberapa negara lain turut melaksanakan langkah sama bagi mengekang penyusutan nilai mata wang dan aktiviti spekulasi dalam pasaran tukaran asing. Well, this is not something restricted to Malaysia. We've seen it across the region, including India has done it in the past. Indonesia does it, and honestly, going by the experience, these are just temporary uh, measures. And again, it's, it's not like you can clamp down on the entire market. So yes, they have provided a short-term respite, and they might continue to do so. But eventually, in in a environment of broader dollar strength, they only act as uh, speed speedbreakers rather than a, a turnaround in the momentum. Dengan pelaksanaan langkah ini, beliau mengunjurkan nilai ringgit kembali mengukuh pada sekitar 4.0 berbanding setiap dolar Amerika dalam tempoh sederhana dan panjang. Pemulihan nilai ringgit bagaimanapun akan kekal dipengaruhi risiko utama dari luar. I think the ringgit remains under pressure in the first half of 2017 and that's because the ringgit weakness is largely being driven by external factors. A dollar rally, a rise in US ease rather than domestic factors. So there is a foreign foreign capital fleeing because of a global bond sell-off. Priyanka bercakap kepada media selepas membentangkan laporan ekonomi terbitan Institut Accountant bertauliah England dan Wales, ICAEW. Antara intipati laporan tersebut adalah mengenai peningkatan perbelanjaan kerajaan Malaysia pada 2016 yang berjaya mengimbangi senario perdagangan global yang suram. Rantau ini menunjukkan prestasi yang baik dari segi risiko penerapan kredit berbanding pasaran baru muncul utama lain. Namun pemulihan aktiviti perdagangan global menjadi kunci kepada pertumbuhan ekonomi Malaysia yang diramal sekitar 4.3% pada 2017. Rizab antarabangsa Bank Negara Malaysia berjumlah 359.6 bilion ringgit pada 30 November 2016 Bank Negara Malaysia dalam satu kenyataan berkata penurunan paras rizab ini mencerminkan penyaluran mudah tunai sokongan ke dalam pasaran pertukaran asing Paras rizab ini memadai untuk membiayai 8.3 bulan import tertangguh dan ialah 1.2 kali hutang luar negeri jangka pendek Komponen utama rizab adalah rizab mata wang asing berjumlah 89.1 bilion dolar Amerika, kedudukan rizab dana kewangan antarabangsa IMF 0.8 bilion dolar, hak pengeluaran khas SDR 1.1 bilion dolar, emas 1.6 bilion dolar dan aset rizab lain 3.8 bilion dolar. Bank Sepanah Nasional (BSN) bakal mempunyai Ibu Pejabat di Section 14 Shah Alam setinggi 20 tingkat dengan kos pembinaan berjumlah 144.2 juta ringgit. Ibu Pejabat ini dibangunkan oleh anak syarikat kumpulan Jekyll, Jekyll Properties Berhad. Jelas pengarah urusan kumpulan Jekyll, Datuk Muhammad Farus Muhammad Jekyll, projek ini dijangka siap sepenuhnya pada Ogos 2018. Di kawasan uh, sekitar ini tidak ada bangunan yang setinggi 20 tingkat. Yang paling tinggi pun ada di sana sekitar 16 tingkat. So itu satu, nombor dua yang menghadap ke highway. Ke highway jadi daripada Federal Highway uh, boleh kelihatan dan yang paling utama bangunan ini bersebelahan dengan MRT station yang hanya jaraknya uh, 50 meter saja daripada bangunan BSN itu sendiri. So ini memberi impak uh, yang sangat tinggi kepada kemudahan public, eh. Beliau berkata demikian dalam sidang media Majlis pecah tanah Projek Pembinaan Ibu Pejabat BSN Shah Alam. Dalam pada itu, Ketua Eksekutif BSN, Dato' Adinan Mani berkata, operasi bank di kompleks PKNS Shah Alam dan jabatan-jabatan yang menyewa di TH Selbon akan dipindahkan ke ibu pejabat itu kelak. For your info, ada department yang jabatan yang di head office yang kita tempatkan di luar daripada bangunan Wisma BSN tu sebab tempat pun dah tak cukup we have expanded over the years so oleh kerana yang demikian bangunan ni akan facilitate that those departments and uh, insyaallah kita punya DR center will also be moving here things like that so it will uh, help in the whole operation of Selangor actually BSN yang ditubuhkan pada tahun 1974 mempunyai 407 cawangan di seluruh negara dengan 7,200 orang kaki tangan. Dalam perayaan itu, Datuk Adinan Maning menyangkal dakwaan yang kononnya BSN mempunyai masalah kewangan dan tidak mampu memenuhi pengeluaran tunai daripada pelanggan. Tegas beliau sistem sedia ada kini sedang dalam proses naik taraf yang menyebabkan gangguan kepada operasi mesin ATM. Mana boleh isu uh, BSN tak ada duit? We are actually governed by Bank Negara, and we have, in fact, in terms of financial stability, kita punya uh, loans to deposit ratio is so much lower than any bank in this country, right? That's that's required by the law. Beliau terus memohon maaf atas kesulitan yang dihadapi pelanggan dan telah mengarahkan bahagian teknikal bank untuk terus memantau sistem baru tersebut. Tanjung Offshore Berhad Basra menceburi sektor aeroangkasa dalam usaha memperbagaikan portfolio peniagaannya. Pengurusi Datuk Dr. Nick Nozrul Tani berkata kumpulan itu mahu mengurangkan pergantungan kepada penyagaan minyak dan gas, ekoran kedudukan ekonomi dunia yang suram serta harga minyak yang rendah. Strategi kita sudah diversify untuk new areas. Okay. And we've been looking at beberapa bulan last few months and we've been working hard on this. And on record, the last EG, AGM, the company, we did mention that while we still focus on oil and gas, especially on maintenance and, and uh, technical services, we have to look to diversify. Beliau ditemui media selepas menyaksikan pemeteraian Memorandum Persefahaman MOU antara unit Tanjung Offshore T7 Aero Senerbahat dan Kilgore Metal Treatments Limited dari United Kingdom pada Konvensyen Perniagaan Aeroangkasa Antarabangsa. Menerusi MOU itu, Tanjung Offshore dan Kilgore akan meneroka pembinaan, operasi dan pembukaan kilang rawatan logam di Malaysia. Datuk Dr. Nick berkata cadangan membuka kilang itu masih dalam peringkat awal. Namun Tanjung Offshore menjangkakan dapat meraih pulangan yang menguntungkan dalam tempoh satu atau dua tahun akan datang. Pos laju cabang Korea Pos Malaysia Berhad menyasar pendapatan bagi produk prabayarnya meningkat kepada 100 juta ringgit bagi tahun kewangan berakhir 31 Mac 2017 berbanding 87 juta ringgit sebelumnya. Peningkatan ini disokong pelbagai kempen promosi yang dijalankan serta permintaan yang menggalakkan terutamanya daripada perniagaan dalam talian. We try to boost the revenue of Pos Laju by normally around 30% of the normal uh, volume and also revenue so uh, from what we have achieved in the uh, first six month of 2016 thus with the latest prepaid craze contest uh, craze uh, contest we hope that it will further expand our customers interest in post lajuce product and services Pendapatan keseluruhan pos laju juga dijangka kukuh pada RM650 juta ringgit bagi tahun kewangan sama. Beliau bercakap kepada media selepas melancarkan peraduan produk prabayar prepaid craze. Peraduan yang bermula 1 Disember lepas menawarkan hadiah berupa baucer penghantaran prabayar pos laju bernilai RM222,222. Kesemua baki 8 pakej projek leboraya PEN Borneo-Sarawak akan dilancar secara serentak 18 Disember ini. Langkah itu sebahagian langkah penjimatan kos. Pelancaran jajaran terbaru itu akan diadakan di Miri dan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dijangka hadir. Sebelum ini, empat daripada dua belas keseluruhan pakej projek tersebut telah dilancarkan membabitkan jajaran Simpang Nyabau, Bakun, Teluk Melano, Sematan, Sematan Jambatan Sungai Maung dan Serian Simpang Pantu. Projek Leboraya Pen Borneo dengan jarak 2,325 km dari Sarawak ke Sabah melibatkan kos keseluruhan 27 bilion ringgit. Kita ikuti perkembangan sukan belum berpisah dengan Persatuan Bola Sepak Selangor FAS tetapi memutuskan untuk bersama dengan Persatuan Bola Sepak Melayu Selangor PBMS. Membingungkan, namun ini situasi yang terpaksa dilakukan oleh Kelab Bola Sepak Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKNSFC demi meneruskan penyertaannya dalam Liga Super tahun depan. Menurut Faisal Zakaria, pengarah operasi PKNSFC buat masa ini, mereka bernaung di bawah dua pertubuhan tersebut. Ah ha, itu. ah ha, kami bergabung satu lagi. Itu saja. Okey, pada masa ini apa yang saya boleh katakan, maknanya kita masih lagi kita belum lagi menghantar surat kepada FAS dan hubungan kami dengan pihak-pihak FAS pun tak ada masalah apa-apa. PKNSFC terpaksa melakukan tindakan drastik ini memandangkan tempoh tamat pendaftaran pasukan pada Jumaat ini. PKNSFC telah menghantar borang pendaftaran beserta surat sokongan daripada PBMS kepada usaha sama liability terhad bola sepak Malaysia petang tadi. Kontingen silat negara berpeluang meraih empat pingat emas kejuaraan silat dunia apabila empat pesilat negara menempah tiket ke peringkat akhir. Beraksi di pusingan separuh akhir, juara dunia dua kali Muhammad Al-Jufri Jambari berjaya menewaskan pesilat Indonesia Kemang Harik Adiputra 5-0. Terus layak Razak Ghazali dalam kelas Putra D menewaskan Adam Pereira dari Amerika Syarikat dengan keputusan 5-0. Namun Muhammad Kaizul Yaakob kelas Putra J gagal meneruskan kemaraan selepas tewas kepada pesilat Vietnam Maku Hong. Dalam pusingan akhir kategori wanita, Malaysia akan diwakili Siti Rahma Muhammad Nasir dalam kelas Putri E dan Umi Syazana Husin dalam kelas Putri F. Selain itu, acara silat seni juga memberi prospek emas buat kontingen negara apabila pesilat negara akan berentap dalam enam kategori. Sementara itu. Al-Jufri mengakui dirinya sedikit gementar sebelum perlawanan bermula. Tadi sebenarnya saya ada uh, tinggi juga harit tadi sebelum lawan tadi. Cek harit tinggi. 120 sebelum lawan. Itu saya tengah relax. Gemuruh kerana dia, lah, dia punya fans. Memang saya lawan dengan orang Bali. Jadi <coughs> bagi saya memang sukar sikit nak menang. Bagi Razak yang bakal bertemu pesilat tuan rumah... Dia menyifatkan kekuatan mental akan menjadi pedentu kejayaannya. Itu semestinya mental saya nak saya nak kena kuat dan saya, saya kena sentiasa fikir positif lah untuk apa berlawan dengan tuan rumah. Macam kita tahu bila kita lawan dengan tuan rumah dia ada psikologi penonton apa semua dari segi dewan wasit juri apa semua. jadi dari situ saya kena mental kena kuat dan sentiasa fikir positif. Al Jufri memburu kejuaraan hat-trick manakala Razak ingin meraih emasnya yang pertama. Semalam, Pesilat Negara Muhammad Zarish Hakim Syukur yang dihantar ke hospital selepas tidak sedarkan diri, kini beransur pulih. Peserta termuda kontingen negara itu tidak sedarkan diri selepas terkena tendangan di bahagian lehernya ketika saingan suku akhir kelas Putra C. Dia dibenarkan keluar hospital sekitar pukul 7 malam semalam. Rawatan yang diberi uh, kat hospital saya masuk air, lepas tu ubat. Diberi ubat dan fiso saya pun ada bagi ubat untuk rawatan leher. Dan Alhamdulillah hari ini dah beransur pulih. Ini adalah kejuaraan dunia yang pertama buat Zarish yang pernah memenangi emas pada sukan Malaysia Sukma Julai lalu. Atlet negara perlu sentiasa mempamerkan imej yang baik dan menjaga maruah negara di samping menjalin hubungan baik bersama media. Itu antara intipati hari kedua forum bersama atlet anjuran Majlis Olimpik Malaysia MOM. Turut diberi penekanan mengenai pengendalian dan penggunaan media sosial di kalangan atlet hari ini. Mereka perlu lebih berhati-hati dan sentiasa berwaspada semasa memuat naik status, gambar dan komen di media sosial agar ia tidak disalah erti dan memberi persepsi negatif dan berpotensi menjadi viral. Ia sangat engage dengan media berbanding dengan dahulu. Jadi media ni ada berbagai uh, perspektif lah. Kadang-kadang bila kita menang ada perspektif yang bagus senang nak menjawab dan kadang uh, kebanyakan kali bila kita kalah ke atau ada situasi yang susah. Uh, jadi kita nak membantu atlet kita ni. Profesor Dr Syamala berkata demikian selepas menjadi moderator bagi sesi pertama hari kedua yang dibarisi ahli panel berpengalaman antaranya wartawan sukan Tony Mariadas dan jaguh renang negara Jeffrey Ong. Atlet yang hadir telah diberi peluang untuk berkongsi luahan dan pendapat serta panduan berkomunikasi terutama apabila berdepan media. Persatuan Pemain-Pemain Bola Sepak Profesional Malaysia PFAM memberikan sumbangan RM15,000 untuk Muhammad Faiz Subri sebagai menghargai kejayaannya tersenarai sebagai salah satu daripada tiga pencalonan terakhir untuk anugerah gol tercantik Puskas 2016. Perkara itu diumumkan penaung PFAM Tunku Ismail Sultan Ibrahim melalui laman Facebook rasmi Johor Sultan Tigers turut tercalon dalam tiga terbaik pemain Venezuela dan Yuska Rodriguez serta pemain Brazil Marlon. Pemenang akan diumumkan dalam satu majlis khas yang bakal berlangsung di Zurich pada 9 Januari depan. Peminat boleh mengundi jaringan pilihan anda, jadi untuk mengundi boleh layari laman sesawang fifa.com. Telekom Malaysia Berhad TM Kelantan mengambil langkah proaktif meninggikan tapak kabinet telekom di lokasi berisiko di Banjir. Ia ya, berikutan pengalaman banjir besar pada tahun 2014 yang mengakibatkan 44 unit fasiliti itu di beberapa jajahan tenggelam. Langkah awal itu juga memastikan akses telekomunikasi tetap tidak terjejas ketika banjir ini untuk pastikan bekalan perkhidmatan telekomunikasi tetap tidak terjejas sebagaimana yang berlaku pada tahun 2014. Beliau hadir pada majlis penghargaan kepada media dan pelanggan utama TM di Kota Baru. Maha 2016 terus dikunjungi orang ramai melihat secara lebih dekat pelbagai produk dan bahan-bahan pertanian terbaik negara. Salah satu hidangan yang menarik perhatian pengunjung di Maha 2016 ialah cendol songkok tinggi. Hmm, dan yang uniknya, penjual cendol ini menggunakan kacang merah serta gula enau dari bahan organik bagi menambah kelazatan cendol songkok tinggi itu. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam sejahtera.